Kajian yang berkenaan adalah berbunyi begini. To identify the demographic data of the variables. So, cara dia, anda perlu pergi kepada analyze, descriptive statistic dan juga frequency. Dan masukkan data-data yang dalam bentuk kategori. Contohnya, age record, gender, working experience record dan juga education. Sebab grup ni, saya tak tahu, dia orang ni dah cerdik sangat, which is memang betul cerdik lah. Maksudnya, dia orang dah buat mengikut pengkelasan dah siap-siap. Saya rasa mereka menggunakan Excel lah. Awak buat sendiri kan dalam bentuk kolom. Awak baca sebelah, awak tekan nombor-nombor satu-satu-satu sampai lah manually. Ha. So, sebenarnya awak boleh mudahkan benda tu dengan menggunakan transform dan record into different variable. Tak payah buat satu-satu tadi. Okay? Tapi tak apa, awak dah buat. So, tekan OK. Bila tekan OK saja, maka satu output akan keluar. So, output ni adalah awak punya result. Eh, mana tak keluar-keluar pun? Haa, ni. Inilah result awak. Dah ada lah. Dah boleh siap sedia untuk di-copy dan dimasukkan ke dalam Word. Dah buat dah? Belum. Okay, cara dia senang je. Ini awak punya Word, betul tak? Okay, awak just perlu sediakan table lah. Table 1. Table 1 adalah demographic factor. Among respondent. So, cara nak buat table, masukkan insert table. Okay, variable. Kemudian, masukkan di sini adalah frequency. Dan di sini adalah percentage. Okay. Kemudian, masukkan data awak. Ini adalah output data kamu. Okay, ni data kita kan? Ambil ni, copy. Kalau saya saya buat macam ni. Saya akan tampal ianya ke dalam Excel. Selepas saya tampal dalam Excel, maka saya akan masukkan ke dalam Word. Okay, ini contoh. Saya akan ambil ini semua, copy dan saya akan tampalkan dalam Word. Dia ada 4, 1, 2, 3, 4, saya tampalkan. So, di sini adalah dipanggil sebagai age. Betul tak? Okay, selesai untuk faktor yang pertama. Yang kedua adalah, apa lagi? Yang kedua adalah faktor apa? Pandai. Gender. Gender kita akan masukkan. Sama juga. Male ni kena tarik sikit. Itu sebab bila pakai copy paste ni, dia lari. Tapi komputer saya lagi komputer awak yang bukan Mac, saya rasa tak lagi. Dia ada dua cara, is either awak copy paste ataupun awak boleh export. Export maknanya begini. File, tekan export, dia akan tukar semua maklumat ini ke dalam bentuk Microsoft Excel. Contoh Group berapa ni? Group 2. Output. Demo. Maknanya demografik lah. Saya tekan OK. Dan ianya akan dihasilkan di sini. Bila saya buka, dia dah ready. Aik, mana? Tak ada pun. Okay, dah siap. Ni, dah siap dah. Nampak? So, anda boleh terus copy paste je. Copy. Dan pastekan ke dalam Word. Settle. Okay, yang kedua adalah gender, betul? Okay, ini gender. Tulis gender. Yang ini pun awak malas nak type pun tak apa. Awak copy paste. Okay, copy paste. Masukkan. Siap. Lagi, lepas gender apa dia, puan? Lepas gender apa? Ni. Years of experience. Betul tak? Years of experience. Macam mana boleh lain daripada apa yang saya cakap ni? Pelik no awak punya data ni. Okay. Years of experience. Kejap Insert below. Okay. Years of experience. Okay. Tampal. Dia masuk terus Allahumma salli ala Muhammad.
1, 2, 3, 4, 5. Ada 5. 5 kali 3. 5 kali 3. 1, 2, 3, 4, 5. Highlight dan tampal. Settle. Lagi? Apa lagi, Puan? Working experience. Years of experience tu apa? Itu apa? Age ke? Apa sebenarnya? Ini working experience. Are you sure? Ni, WE record ni adalah working experience. Betul lah. Lepas tu kita ada apa lagi? Education. Education. Ni benar. Sekejap Tutup semua ni dulu. Buat menyemak kepala ya. Education. So, seterusnya adalah education. Education ada berapa grup? Diploma. Okay. Diploma. Okay. Master PhD. Ada 5. Semua ada respons ke? Tak. Tak kan? Ada 3 je. Master PhD dan okay, settle. So, awak dah siap dah awak punya table 1. Demography factor. Apa lagi awak nak? Awak nak tambah lagi satu kolom. Contohnya. Ni contoh grup kawan kita ni. Nak tambah lagi satu kolom. Iaitu mean. Boleh juga. Tak ada masalah. Sebab dia ada data yang dalam bentuk numeric. Yang kat sini nak letak standard deviation. So, berapakah umur dan standard deviation dia? Kita boleh tengok dalam data. Pergi kepada analyze, descriptive, frequency juga. Tapi kali ini jangan masuk yang bentuk bulat-bulat. Jangan masuk yang dalam bentuk grouping. Kita masuk yang dalam bentuk nombor. Contoh macam working experience dan juga age. Unclick display ni, klik statistik dan ambil mean serta standard deviation. So kita akan dapat terus. Ah tu datanya dah ada dah. 10 tahun orang punya working average dan 4 tahun standard deviation. Umur 30-an. Okay, boleh follow ke tak follow ke dah unfollow? Follow. So, yang ini awak boleh ambil. Copy dan awak boleh paste transpose. Kenapa saya paste transpose? Siapa tahu? Sebab saya nak senang untuk copy ke dalam Word. So, ada dua cara nak copy dalam Word. Is either awak copy manual ataupun awak tengok satu-satu lah. Contoh macam ni, 10.24, 4.06. 10.24, 4.06. So, masukkan lah. 10.24, 4.06. Ini adalah working experience ke? Bukan kan? Ini adalah apa? Sekejap Ini adalah working experience. Working experience dan age. Age 33.54. Ini adalah working experience. 33.54. Dia punya standard deviation berapa? 4.15. So siap dah Puan punya table yang pertama. Okay. So seterusnya kita hilangkan dia punya table. So table ni kita hilangkan. Dan kita colorkan table yang atas dan table yang bawah. Dan kita tablekan yang bawah sekali. Dah siap dah untuk objektif yang pertama. So, objektif tercapai? Tercapai. Lepas tu ceritalah apa benda yang awak nak cerita. Berdasarkan data di atas, kita dapati bahawa kebanyakannya adalah berumur dalam lingkungan 30-an. Ini menunjukkan bahawa mereka sangat tua untuk menjadi responden. Contoh. Contohlah. Kemudian kita lihat macam mana cara dia punya jantina kebanyakannya adalah perempuan. Seperti mana kita tahu perempuan lebih suka bekerja di dalam hospital berbanding dengan lelaki. Kerana mereka sangat berguna kepada masyarakat berbanding dengan lelaki tak berguna. Contoh. Kemudian apa lagi? Years of experience. Kebanyakannya mempunyai experience lebih daripada 6 tahun. Ini menunjukkan mereka sangat-sangat bagus bekerja. Blablabla. Macam itulah. Itu ceritanya sampai habis. Okey, jelaskan. Ini adalah dipanggil sebagai demographic respondent. So, orang tahulah awak punya kajian umur lebih kurang 30-an, tahun bekerja lebih kurang 10 tahun kerja dah. Okey, untuk kumpulan 2, nampak dah? Okey, objektif yang seterusnya yang awak nak capai adalah knowledge.
So knowledge pun tadi kita dah kira kan. Buatlah table 2. Table 2. Katakan table 2 ni pun awak malas nak buat, awak boleh copy daripada table yang atas ni. Awak copy je table ni. Kaedah penulisan adalah lebih kurang sama je. Okay. Cuma dia punya kolom dengan ni awak minta dulu supaya tak confusekan kamu. Minta dulu. Kemudian awak carilah dia punya mean. Betul tak? Mean. Lagi? Standard deviation. Lagi? Maximum. Lagi? Minimum. Okay. Ini adalah untuk variable yang pertama. Kita namakan sebagai variable. Variable knowledge. Awak ada knowledge dengan practice kan? Ke knowledge saja? Yang nombor 1 sampai 40 tadi hanyalah knowledge. So, siaplah kalau gitu. So, knowledge telah siap. So, macam mana nak kira knowledge ni? Analyze descriptive frequency. Awak buang experience dengan age ni tadi atau awak tekan reset, awak masukkan awak punya score. Masukkan score kamu. Kemudian ambil statistik, mean, standard deviation, minimum, maximum, skewness, kurtosis. Sebab nak tengok dia normal tak normal. Tekan OK. Dan kita dapati data adalah bertaburan secara tidak normal. So data awak tak normal eh? Data awak tak normal. So bila data awak tak normal, awak kena pakai non-parametric. Ini contoh dia. Selesai dah. Untuk objektif nombor 2. Mengetahui pengetahuan mereka. So pengetahuan responden 37.35. Okay, saya bagi awak masa 5 minit untuk discuss dengan saya. Apa-apa ada soalan boleh tanya dan saya akan guide one by one. Kejap eh, nanti saya datang. So saya kena save dulu.